Assalamualaikum, mak pagi. Hari ni kita cuba mencari ikan siakap kat Bagan Lalang ni. Okay, hari ni kita naik bot lah. Bot sendiri. Dengan kita Izri. Lepas tu kita punya macam biasa lady kita. Lady angler kita. Okay, nanti apa-apa kita update. Kita pergi turun ke JT dulu noh. Okay, dah sampai kat jeti dah. Kita loading boat tu. Apa-apa. Siapa apa kita ambil boleh. Termasuk je. Jantan ni nak buat. Masuk mana? Termasuk ni. Masuk buang. Ayak ni. Buang ayak dia. Dayak. Ada ayak tu. Ke kanan. Saya yang dak. Ya, ada. Banyaklah. Oh, terkelak. Tak terkelak. Ini mati meru. Kau ada apa? Kau ni? Tak tahu. Buat. Sempit. Hmm? Alhamdulillah. Ambil gambar saya. Tak nak. Ambil gambar saya mendapatkan si sumpit. Orang cendera betul. Leader ni. Alhamdulillah. Tembus kepala. Nak bayar dia dah. Ambil ikan kau. Alhamdulillah sempit. Dia tak mau ambil gambar dia tu. Ya, seorang lagi. Strike sumpit kita punya lady. Allah. Sumpit. Seorang lagi dah sen. Izri boleh dalam lubang tu. Ada sumpit situ. Oh. Moksumoto. Tu dah ketuk. Tak ada. Biar pakai udang je lah rasa ketuk. Cakap kan pakai SP ni lambat sikit lah nak rasa ketuk. Tak yang sama. Tu sumpit sebab langkah ni. Ligan tali. Awai. Ui, strike. Ui. Ui. Sumpit.
Muka senyum, strike sumpit. Hari ini kita gasak sumpit saja. Hari sumpit sedunia. Oh, hari ini kita tak ada siakap weh. Masih mencari lagi. Kita punya si Puizri tengah cari strike gitu. Trik sumpit. Trik siakap berubah menjadi trik sumpit. Makan kari di atas. Janji strike. Trik makan goreng pisang di atas tu. Alah, sangkut lah. Alin. Saya he. Trik sumpit. Rekam kan? Rekam. Trik sumpit berjaya. Angkat okay, tangan. Ni. Balingan yang ke-1000 kali. Oh. Cekak. Alah. Alah, le. Ye, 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 ye. Ye, tergantung. Aku takut lecut. Ya, ya, ya. Ya. Jangan takut lecut sebab dia makan tak payah tarik. Ada ni yang pot celak selok. Nak pergi kacau, kacau spot. Aduh. Ha, tengok. Boleh tak? Tak boleh, dia sikit lah tu. Dia makan. Right, dia makan terus yang tarik. Ke sini, Zri. Ya, pergi pelan-pelan lah. Pergi pelan lah. Takut ikan lem loh. Pakai tu lah, pakai tu. Sawa. Dayung, dayung. Pakai dayung, Zri. Oh. Belik tali. Mana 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 mana. Sau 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 sau. Sau ke dayung. Sau sau sau. Nah nah. Ya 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 ya. Baik. Siapa yang dapat? Siapa ni? Ya Allah. Berhenti. Baby ya ni. Kalau kata kentak, koyak pun dia. Thank you.
Eh, nyolin. Nyolin. Ya. Nampak pun. Nampak kepala layak ah. Biwak oi. Dekat tu pakak pai batang tu. Ha, biwak. Kalau kena tu, huh, mencirit drek tu. Ui, tak kena. Oh. Nampak. Hui, tak kena. Siap tak ya? Nampak. Nampak dia mencet. Lekak. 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 Tak kena. Ranti macam tu. Duh, gelap lah. Spot tak akhir eh. Spot kita tak akhir. Ui. Ikan yang. Mana dah? Bet tak kena. Bet tak kena dahi. Kena dahi bi ke? Kena dahi yang lah. Dia makin ni macam je lah apa tu. Tak tahu. Mungkin dia apa. Sampai dah lepas apa ni makan lagi. Kan dia. Kelas. Dia patuk-patuk lah. Kat pokok. Okay, sampai jeti dah. Selesai dah trip. Ya. Misi memburu ikan sumpit.